So guys, hari ni aku nak update sikit lah tentang setup, second setup saya dalam sebulan kot, dua bulan kot. Masa first setup kan, ada soundproof dekat sini. Adrian letak soundproof. Lepas tu Adrian nampak dekat Adrian punya group sendiri, ada member-member dia post, ada wallpaper ni dekat Shopee. Adrian memang tak boleh tahan. So Adrian purchase banyak barang lah, okay. Wallpaper ni, lepas tu ada juga yang fan baru. Fan baru depan. Sebab original casing Helios ni, dia fan depan ni, dia tak ada RGB. So versus Adrian ingat panel ni, dia punya RGB ni sangat terang. So Adrian tidak beli fan. Tapi lepas pasang kan, dia nampak tidak terang sangat. So Adrian beli Corsair 14cm punya fan. Memang besar, 3 biji, around 500 lebih, memang mahal. Corsair punya kipas memang mahal, okay? Tak berbaloi lah. Kalau biasa nak RGB je, memang tak berbaloi lah. Sebab dia tak boleh sync. So Adrian nak tanya kepada member-member sekalian, PC yang pandai, ada apa software tak yang boleh sync? Sebab Adrian pakai Note Core, Adrian tak pakai Note Pro dengan itu Commander Pro. Adrian tak pandai sangat. Sebab Mobo ni Adrian pakai Asus ROG, ROG Strix B550A Gaming. Adrian ada download Americrate. Lepas tu untuk Corsair punya fan ni, Adrian download IQ. Dia semua tak boleh sync. So dekat belakang ni, ini soundproof. Ini beli dekat Shopee ni. Ni semua ni, lampu ni. Murah je. Okay, ni tanda RM15 kot. Lepas yang ada tinggal punya ni wallpaper, Adrian letak dekat sini. Ini kalau tak salah, ini mereka panggil geometry wallpaper. Ni kalau orang lawan kan, gaduh kan, kok kepala macam ni ya, kok, oh, memang mati yuk, tajam yuk. So Adrian susun lah barang-barang temporary lah, letak macam ni dulu lah, malas nak dibuat banyak-banyak. Ini yang game over dengan PS ni, Shopee juga, dulu letak dekat sana, tapi so tak mahu lah, Adrian letak dekat sini senang, simple. Ini RM20 je, murah, original Bandai. So apa yang Adrian nak update, okay, ini lampu IKEA. Ini smart, smart bulb lah. Boleh tukar warna. Sama dengan itu, boleh tukar warna juga. Ini semua Shopee. Ini Shopee. Semua Shopee. Ini boleh tukar warna. Ini tiang RGB. Ini lampu Tom Yam. Okey, Tom Yam RGB tiang. Ramai gamer suka pakai. Beli 2 batang. Okey. Lepas tu Adrian previously pakai Mac. Mac Adrian tutup. Adrian masuk kat sini. Tapi malas lah. Buka terus nak buat kerja senang. Ini Goovy, example korang tengok kan. Kalau Adrian masuk ke luar, dia akan tukar warna. Masuk balik, dia tukar warna. Dia ikut ni. Ini bukan webcam. Webcam dekat sini. Ini dia monitor dekat tengah ni. Kalau ada warna apa kan, ini dia boleh tukar. Dia ikut dia punya monitor punya screen, dia akan tukar warna sendiri. Ya, ini pula SP Pen. SP Pen korang boleh hairan kenapa terbalik kan. Adrian letak terbalik sebab Adrian pakai tangan kiri. Adrian pakai pen tangan kiri. Ini dia punya pen. Ini dia punya pen. Okay. So untuk XP Pen ni, sesiapa yang kalau pakai Photoshop nak lukis, nak buat design, memang syok. Ini Mavic Pro. Yang ini pula daripada IKEA. Dengan ini Adrian upgrade. Ini daripada IKEA. Ini Xiaomi punya temperature. Dalam boleh letak banyak barang. Tisu boleh spare. Yang knob ini adalah Adrian punya speaker, volume speaker. Ini stream deck lah. Stream deck Adrian dah set siap-siap. So ini pula Google Home. Lepas tu yang ini pula, ini Adrian beli dekat Shopee juga, dekat China seller. Around 10 hari sampai 7 hari, 10 hari kot. Ini coil punya. Ini around RM130 kot. So yang ini pula, Microsoft Dial. So Microsoft Dial korang tengok. Dia memang pusing je. Lepas tu korang boleh tekan macam ni, dia boleh pilih dekat sini. Korang nak volume ke, macam mana ke, tengok. Ini pula, Adrian tak tahu nama apa lah, mouse hanger ke apa ke. Beli je, syok-syok, okay. So, cakap tentang PC. Okay, PC Adrian dah upgrade strip ni, nampak tak? Strip ni Adrian dah upgrade satu lagi, Fantex RGB. Dulu yang ini, ini dia separate. Satu helai dengan dua helai.
Ini dia direct ni macam ni, panjang macam ni. Terlalu panjang pula. So Streamer Plus ni, yang ini. Ada orang tanya, kenapa Adrian ada 3 strip Dandy? Sebab ini yang baru. Yang claim daripada company. Ini yang rosak. So yang ada tinggal. So Adrian letaklah dekat sini. Ini actually dia tak ada connect dengan apa-apa barang. 24 pin ke 888 pin tak. Ini Adrian just connect dia punya lampu untuk bagi cantik je. Dan ini lagi. Yang ini pula, Rock Arion. Rock Arion ni memang syok. Ini kita pakai NVMe. Kalau orang pakai SSD kan, ataupun HDD kan, ini laju. Tapi ini korang jangan hang dekat bag ataupun mana-mana. Ini plastik. Memang plastik je. Adrian dah cucuk kasi korang tengok. Cik, Adrian beli ni sebab dia punya lampu je. Dengan dia punya NVMe, memang laju. 1 tera. Okay, memang cantik. Aduh, dan last kali, yang inilah. Tengok Rock Chariot. Adrian baru upload video tentang kerusi ni. Beli dekat Puchong, PC Bike, Malaysia. Dalam kedai tu memang steady lah. Adrian beli ni juga. Leopold, ni untuk dia punya armrest, handrest. Okay, wrist rest. Okay, ini Alcantara punya ring rest, Leopold. Mereka ada jual keyboard juga, Leopold lah. Leopold dengan IKBC lah. IKBB, IKBBBC ke apa CC tak tahu. Dekat kedai komputer PC Bike, mereka ada distributor kepada Leopold punya brand lah. Dan pelbagai brand lah, macam itu IKBC punya keyboard lah. Yang ini, Adrian beli dengan mereka. Memang cantik. Dia boleh tukar RGB dah dekat sini. So, dekat tepi ni, korang boleh adjust. Tekan je. Cantik kan? Dan cakap pula tentang kabel management. Pening sikit. Adrian buang semua. Macam ni senang. Janji sini tak nampak wire. Okay, dah cukup lah macam ni. Temporary. So sekarang mari kita try tutup lampu tengok lah. Tengok. Cantik. Sweet man, steady. Okay. So, kalau ada setup yang ketiga, Adrian update sekali lagi lah. Korang boleh tengok ni. Wallpaper ni memang cun. Memang cantik. Okay, bye-bye.